Kita beralih ke perkembangan sukan. Persatuan Badminton Malaysia, BAM, melakukan rombakan kecil ke atas skuad kebangsaan dengan ada pemain berstatus senior yang disingkirkan daripada program kebangsaan. Untuk butiran lanjut, kita bersama dengan Syahrazad Sani di Bukit Kiara. Meskipun baru saja memasuki hari ketiga tahun baru, tetapi di Akademi Badminton Malaysia akan ada pemain senior yang bakal menerima perkabaran buruk. Mesyuarat jawatankuasa kejulatan latihan CNT hari ini akan memutuskan beberapa keputusan yang mungkin kurang popular di kalangan pemain apabila mereka bakal menyingkirkan individu-individu yang dikenal pasti supaya tidak lagi menyumbang kepada kem kebangsaan walaupun mereka berstatus senior berupaya untuk berada dalam kelayakan ke Olimpik Tokyo 2020. Jikalau tidak menyumbang, mereka akan tunjukkan jalan keluar. Begitu juga buat pemain yang mengalami kecederaan serius dan tidak ada lagi peluang untuk kembali ke kemuncak fizikal. Saya difahamkan pemain-pemain daripada skuad perseorangan lelaki, bergu lelaki, bergu campuran antara yang terkesan dengan keputusan yang bakal diambil CNT hari ini. Di samping itu juga, kegairahan kem kebangsaan adalah untuk persiapan menghadapi Masters Malaysia yang merupakan kejohanan pertama bagi kalender 2020 yang akan berlangsung pada minggu akan datang. Jadi dengan ini untuk anda peminat badminton tanah air dan juga peminat sukan Malaysia akan saya bawakan dalam Nadia Arena pada edisi berikutnya.